Azmin Ali bertanggungjawab terhadap penipuan kepada Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor. Ya, di dalam pembukaan Dewan Undangan Negeri yang lepas, ya, kita lihat Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor memberikan ucapan sabas dan tahniah berbangga dengan Azmin Ali. Tetapi di bawah skim peduli sihat. Dan Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor mungkin telah dimaklumkan oleh Azmin Ali, ini adalah yang pertama dalam Malaysia dan yang terbaik. Tetapi setelah hampir berapa lama, mana dia peduli sihat tersebut? Di kawasan saya sendiri, hampir 9,000 permohonan yang kami bantu rakyat di sana mohon, tak dapat pun. Ya, dan permohonan ini perlu disahkan dengan wakil rakyat mereka, dengan apa nama, ketua kampung JKKP. Kalau dilihat orang UMNO, kalau dilihat orang ini bukan penyokong mereka, dia akan hold permohonan. Jadi itu, apa yang Azmin Ali maklumkan kepada Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Selangor adalah sangat berbeza. Dan kami akan menghantar menjunjung sembah kepada Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor untuk memaklumkan perkara sendiwara yang Azmin Ali telah lakukan. Begitu juga dengan UNICEF, kita tidak tahu apa yang beliau telah sembahkan pada Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor. Jadi kami berhak, rakyat negeri Selangor, NGO negeri Selangor, untuk memperbetulkan keadaan ini.